Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syahabudin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada di feed YouTube anda Sahabat-sahabat Sejak beberapa hari ini Tular di media sosial Satu isu melibatkan dua individu Iaitu Mia Sarah dan juga Puteri Balkis dalam suasana panas seperti ini, ramai pihak mula memberikan reaksi, membalas kenyataan Malah ada yang mula mengorek perkara-perkara lama yang bersifat peribadi dan sensitif untuk dijadikan senjata di dalam pertikaian. Dan benda ni tersebar secara meluas di thread, di dalam media sosial, Facebook, dekat TikTok dan sebagainya. Dan ia sangat-sangat menyebalkan. Namun apa yang lebih membimbangkan bukan sekadar pergaduhan di antara dua makhluk itu sahaja. Tetapi bahaya besar apabila aib dan juga rahsia seseorang mula disebarkan kepada khalayat ramai dengan sesuka hati mereka dan seolah-olah apa yang mereka lakukan itu adalah satu kebenaran dan membongkar kebenaran Sahabat-sahabat perlu difahami dalam dunia hari ini Sesuatu yang dahulunya disimpan, dirahsiakan dan ditutup Boleh tiba-tiba muncul kembali apabila dibuka oleh pihak ketiga Lebih parah apabila aib itu dijadikan bahan konten, bahan jajaan, bahan hiburan netizen Dan ini adalah perkara yang amat berat di dalam Islam Bila saya sebut berkaitan tentang hiburan Hiburan tidak semestinya menyebabkan seseorang itu bergelak tawa Tetapi apabila orang fokus melihat Hal, hal berkenaan Asyik duduk pusing 2 3 jam duduk tengok benda tu sahaja menunjukkan bahawa dia terhibur dengan perkara berkenaan dan dia tertarik dengan hal seperti itu seperti orang masuk ke dalam pawagam dia tengok cerita hantu punya takut dia dalam tu sampai ada yang menggigit dan sebagainya keluar dia kata syok dia terhibur demikian juga hiburannya lebih menarik pada hari ini iaitu hiburan dengan mendengar aib-aib daripada orang yang cuba disimpan tapi dibongkar oleh beberapa sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut sesiapa yang menutup aib seseorang muslim man sataral musliman sesiapa yang menutup aib seorang muslim Allah akan menutup aibnya di dunia dan juga hari akhirat bayangkan jika seseorang pernah melalui episod gelap dalam hidup dia lalu dia cuba untuk bertaubat kepada Allah cuba memperbaiki diri namun tiba-tiba dibuka semula oleh orang lain atas nama balah dendam ataupun pendedahan tergempar ini bukan lagi sekadar isu media sosial. Itu adalah isu maruah. Dan maruah manusia bukan mainan di dalam agama ini. Allah Ta'ala berfirman, Kullil muminin yaguddu min absarihim wa yahfadu furujahum. Katakanlah kepada orang-orang yang beriman supaya menundukkan pandangan dan menjaga kehormatan mereka. Surah An-Nur ayat yang ke-30. Islam ajar kita menjaga kehormatan bukan menyelongkar kehinaan. Sahabat-sahabat, dalam banyak isu yang tular di media sosial, viral di media sosial, sebahagiannya bukanlah fakta yang sahih tetapi hanya khabar angin, uh, screenshot, cerita orang atau spekulasi daripada netizen yang cuba untuk nak burukkan orang itu dan burukkan orang ini. Kawan ini pun dengar cerita daripada orang lain. Mencela orang itu, Allah Ta'ala dah bagi prinsip yang besar untuk kita fahami. Ya ayuhallazina amanu inja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Wahai orang-orang yang beriman, apabila datang kepada kamu seorang fasik, maka selidikilah terlebih dahulu. Antusibu qauman bi fatusbihu ma fa'antum nadimin. Jangan sampai disebabkan kejahilan kamu itu kamu akan menyesal terhadap perbuatan berkenaan. Surah Al-Hujurat ayat yang ke-6. Ini adalah dalil yang jelas bahawa kita bukan sekadar berdosa kerana bercakap bahkan berdosa kerana menyebarkan sesuatu tanpa menyelidiki terlebih dahulu. Dan ini adalah perkara yang sangat mudah untuk dilakukan dalam media sosial hari ini. Si Balkis dengan si Mia Sarah duk bergaduh, kita yang bawah ni pula duk pi panah hati, panah barang dan sebagainya. Lalah kali kita masuk api neraka sebab dosa kita. Selain dosa di sisi Allah, ada juga mahkamah dunia yang tidak boleh dipandang ringan ini saya ingatkan kerana ia ia juga pengalaman yang saya lalui beberapa tahun ini dalam undang-undang Malaysia penyebaran aib dan tuduhan terbuka boleh termasuk dalam kategori beberapa kategori. Yang pertama fitnah ataupun disebut sebagai defamation. Yang ini ada di dalam mahkamah sivil. Di bawah prinsip undang-undang untuk fitnah, seseorang boleh disaman jika kenyataan yang disebarkan itu menjatuhkan maruah seseorang, memburukkan nama baik orang berkenaan dan tidak dapat dibuktikan bahawa itu adalah benar. Yang kedua adalah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Seksyen 233. Jika seseorang menyebarkan kandungan jelek atau mengganggu melalui internet, ia boleh dikenakan tindakan. Jika dahulu ia hanya terpakai kepada orang yang memulakan, tetapi hari ini orang yang komen juga boleh didakwa dengan dakwaan yang sama. Maknanya, apa yang ditulis di TikTok, di Instagram dan juga Twitter ataupun sekarang ada thread Bukan sekadar posting sahaja. Itu boleh menjadi bahan bukti di mahkamah. Dan kita perlu ambil perhatian terhadap hal seperti ini. Pun begitu sahabat-sahabat yang paling menakutkan bukan mahkamah dunia. Tetapi mahkamah di hari akhirat nanti. Rasulullah SAW pernah berdialog dengan sahabat-sahabatnya. Tahukah kamu siapa muflis? Orang muflis ialah yang datang pada hari kiamat dengan solat dan puasa. Tetapi dia telah mencaci orang. Menuduh orang memakan hak orang lain maka segala pahala akan dipindah kepada orang yang dizaliminya bayangkan sahabat-sahabat kita buat konten buka aib orang tu buka orang, orang ni sebarkan benda yang tak pasti kemudian kita bayar dengan pahala solat kita berbaluikah perbuatan seperti itu sahabat sahabat hari ni ramai orang tak sedar mereka bukan sekadar mengulas isu semata-mata mereka sedang berdagang dengan dosa Aib orang dijadikan modal untuk nak cari views, untuk cari like semata-mata, untuk viral, untuk nak menang hujah. Padahal Rasul SAW dah sebut, Cukuplah seseorang dikira berdusta apabila dia menceritakan semua yang dia dengar. Kafa bil mar'i kaziban ayuhaditha bikul ma sami'a. Cukup seseorang itu dianggap sebagai pembohong bila dia ni kerjanya sebarkan sebuah benda apa yang dia dengar. Hadis ini sahih riwayat Imam Muslim. Justru itu sahabat-sahabat dalam isu Miasarah dan juga Puteri Balkis ni kita tak perlulah nak jadi hakim ke, nak pi tambah panah ke, nak pi bawa tambah sumbu ke. Biarlah mereka selesaikan dengan cara yang betul ikut sukati mereka. Tugas kita sebagai Muslim ialah jaga lidah, Jaga tulisan, jaga maruah orang, tidak menyebarkan aib dan tidak menjadi ejen fitnah. Kerana mahkamah dunia mungkin kita boleh lepas, tapi mahkamah akhirat tiada siapa boleh lari. Sahabat-sahabat yang mencari buku yang bagus untuk anak-anak dia mempelajari sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini dia. Dua buah buku yang sesuai untuk anda bagi anak-anak baca. Satu buku bertajuk Lima Sunnah untuk Si Cilik, yang kedua ialah Doa Harian Si Cilik. Kedua-dua ini akan mengajar anak-anak kita mempelajari sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap hari. Bacaan yang mudah, bacaan yang ringan ada cerita di sebalik hadis ia sesuai untuk peningkatan pemikiran anak-anak kita. Tambah satu lagi buku untuk mak bapak dia iaitu zikir dan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada zikir Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada bangun tidur sampai tidur semula. Zikir waktu pagi, zikir waktu petang, zikir pada waktu malam pun ada di dalam buku ini. Jangan risau kalau tak reti baca Arab. Kita ada transliterasi dalam rumi untuk bacaan anda untuk memudahkan anda membaca, menghafal dan mengamalkan sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketiga-tiga buku ini harganya RM59. Sahabat-sahabat cuma perlu WhatsApp saya, kita dapat dengan harga RM50 sahaja. Cetakannya sangat-sangat terhad. Jadi sahabat-sahabat yang nak dapatkan buku ni, segera WhatsApp saya. Saya sendiri akan jawab WhatsApp anda dan saya akan minta tim saya untuk uruskan penghantaran. WhatsApp saya sekarang stok stok, stok buku sangat terhad.